apa yang best kat Kripto ni kita boleh trade menggunakan time frame lagi kecil setup yang sama okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kelas malam ni Kripto, trade cara easy trade okay. sebelum kita mula baca doa Alhamdulillah minah syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala sinina Muhammadin Asyafin Mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ahina bil iman Wa amitna bil iman Wa alihina al jannata ma'al iman اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربينا صغيرا اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا باسم الخاتمة اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من بيت الدين وقهر الرجال اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد رب زدني علما وارزقني فهما واجعلني من الصالحين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين يا الله افتح لنا فبنا قدامي وارزقنا رحمتك يا الله يا مهب النش لاجي يا Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Rabb, lapangkanlah untukku dadaku dan mudahkanlah untukku urusanku dan lepaskanlah kekakuan dari lidahku supaya mereka mengerti perkataanku. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wassallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam alhamdulillah rabbil okay. alamin alhamdulillah terima kasih semua yang hadir pada malam ni uh, untuk kelas uh, trade kripto cara easy trade lah so basically benda yang sama sahaja dengan yang kita belajar setup uh, SOP easy trade uh, untuk trade saham sebab SOP easy trade ni kita boleh guna di mana mana lah Okay, so sebel ya, yang sesi awal-awal ni saya nak tahu dulu adakah yang join ni semua dah uh, dah biasa trade saham ataupun ada yang baru lagi. Sebab kalau yang baru kita nak kena, saya nak kena cerita sikit lah yang tajuk uh, apa SOP ni dari segi market structure, support resistance. So nak kena terangkan secara ringkas kalau ada yang masih baru lah. So, boleh komen kalau ada yang baru ataupun dah tahu uh, kenaan tiga kelas-kelas yang lain tu lah. Market structure, support resistance, dengan setup, de, uh, dengan indicator dan kira reward wow. Baru, Okey. So, yang ni uh, untuk yang baru saya akan terangkan secara ringkas saja sebab kalau untuk detail macam nombor satu tu, counter apa semua, uh, market structure apa semua nak kena hadir ke kelas yang berkenaan market structure lah. Untuk yang uh, support resistant kita ada tiga jenis support resistant, uh, dynamic, uh, trend line dengan structure punya resistant. So yang tu agak detail, kena uh, tengok kelas lain ataupun boleh tengok rakaman video yang yang ada sebelum ni lah. So antara yang up kita combine kan apa yang kelas-kelas uh, yang tu kita combine kan semua dan uh, kebanyakan kalau setak uh, apa Setup tu banyak lagi bagus lah Makin banyak setup Makin bagus untuk kita buat entry So indicator tu adalah Sebagai panduan sahaja uh, Yang paling penting risk reward uh, Kenapa pentingnya risk reward ni Bila kita dah tahu risk kita Kita tahu nak urus macam mana Risiko kita contoh kita Letakkan risiko uh, Kita kira-kira based on Chart lah kita tak boleh main Suka-suka je risk so risiko ni Kita tengok pada chart atau 10%. So kita boleh terima dengan risiko tu. So kita boleh buat entry lah. So SOP Z-Trade ni, InsyaAllah kita cuba untuk minimaskan uh, risiko, maksimaskan return lah. Oh. So antara saya tak saya tak kita kita akan cuba untuk minimaskan risiko. Okay. So yang pertama tu adalah uh, kita tengok dari segi uh, apa market structure. Uh, counter tu kena nampak ke share screen ni Aduh, takut tak nampak lah yang pertama tu adalah uh, dari segi market structure kita nak uh, secara keseluruhan kita uh, perlu um, structure tu adalah uptrend ataupun sideway nak buat uh, ke uptrend lah uh, yang baru-baru pun boleh tapi kalau market structure tu sendiri uh, ke arah downtrend kita tak boleh uh, trade lah kita abaikan terus So kita ambil dua sahaja, uh, dari sideway nak ke uptrend dan juga uh, counter yang tengah uptrend So yang nombor dua support resistance, kita ada tiga support resistance Di mana support resistance structure, so yang ni kita kena ambil keseluruhan Dari segi support resistance structure tu, kita start dengan monthly, weekly dan juga daily lah so makin kecil time frame tu untuk kalau macam bursa tak tak uh, penting sangat tapi kalau untuk kripto kita boleh trade menggunakan time frame yang kecil lah. Uh, so nanti yang tu saya akan cerita di sesi yang kedua lagi. So antara yang support uh, tadi structure dan juga support uh, trend line. Trend, trend line ni kita nak kena lukis di chart. So ada dua trend line, uptrend line dengan downtrend line lah. Ha uh, so uptrend line sebagai support down trend line sebagai resisten. Dinamik punya uh, apa ni? Uh, support and resisten ni adalah moving average lah. Uh, sebabnya dia membentuk line yang macam macam ombak tu. Okey. So line yang macam ombak tu kita panggil dinamik. Yang tu juga boleh jadikan support and resisten. Okey, saya cuba lukis dulu yang untuk uh, macam mana bentuknya Okay untuk yang kata market structure tadi. Market structure haruslah uptrend. So ini adalah market structure uptrend eh. Sini adalah support. Sini adalah resistance. So sini dia dah break resistance. Sini kita panggil sinilah yang kebiasaan yang kita akan buat entry. So di mana-mana uh, market crypto ataupun bursa kita akan cuba entry kat sini. Dengan syarat counter tu uptrend. So ini adalah bentuk uptrend. Dia membuat bentuk uptrend. Kalau contoh downtrend macam ni. So dia turun dan tak melepasi garis ini. Dia naik tak melepasi dan dia buat penurunan lagi. Makin, makin turun lah. So ini adalah bentuk downtrend. Okay, uh, uptrend So, biasa dia banyaklah dia membentuk zig-zag so kita akan entry kat sini kita akan entry kat sini so kat mana kita kata kepala ikan kepala ikan tu sama saja Bursa ke kripto ke dan uh, kalau kripto kita boleh tengok uh, structure ni di time frame time frame kecil pun akan terbentuk benda ni uh, so kita akan entry kat sini dan kepala ikan biasanya kita akan draw lah uh, down trend line so draw down trend line uptrend line ataupun support punya support uh, resistance structure ataupun uptrend line. So kita nampak dia membentuk uh, segitiga kat situ. Nampak eh dia membentuk segitiga. Ha uh, so ataupun segitiga macam ni. So bila dia dia kita tengok kat sini dan dia dah dah break down trend line kita barulah kita buat entry dan uh, insya insyaallah akan meneruskan kenaikan lah Ha, selagi mana counter tu uptrend, insyaAllah dia akan membuat kenaikan. Walaupun contoh kita yang terlihat sini, dia naik sikit dan membuat penurunan semula esoknya. So kalau contoh kita menggunakan time frame uh, daily, time frame daily, kita tengok. Contoh sini dah keluar signal dan esoknya mungkin dry volume ha, sehari. Sebab kita menggunakan sehari time frame. So uh, time frame sehari esoknya dry volume dan esoknya satu lagi mungkin buat kenaikan sikit So, esoknya mungkin lagi sikit. So, time frame daily kita kena tengok hari by hari lah. Kalau so, time frame 4 jam, kita tengok setiap 4 jam kenaikan dia dan baru boleh buat decision. So, yang tu saya akan tunjuk kat chat juga sebab yang tu ada untuk time frame. Kita tengok ada dia punya complete candle tu macam mana. Okay. So, itu adalah untuk yang eh, nampak ke tak? Okay, itu adalah uh, market structure, uptrend dan downtrend lah. So, yang kedua tadi uh, untuk yang kita nak kenali, support, resistance, major dan minor. Structure, trendline dan dan dynamic. Okay, yang ni saya share ke chat terus sebab yang ni nak kena tunjuk pada chat untuk support, resistance, major, minor dan structure trendline dan dinamik lah Okey, nampak untuk screen di trading view sekarang ni untuk yang kedua kita uh, nak lukis support dan resistance untuk uh, structure so structure macam mana kita nak tahu dia downtrend ataupun uptrend buka dulu keseluruhan uh, kita tengok monthly first kali monthly Okey, yang ni baru ni yang ni baru kita ambil yang dah lama Okay. So ini adalah FTM USDT. Kita buka chart kripto terus. Sebab kita nak tunjuk yang ni untuk structure punya saja support and resistance. Okay. Buka uh, time frame monthly dulu untuk keseluruhan dan kita cuba draw dia punya uh, line support dan resistance lah. Saya suggest pakai horizontal ray ni. Sebab horizontal ray bila kita uh, tick je kat sini dia sampai situ saja. Dia sampai yang mana kita tick sahaja. Kalau kata kita pakai horizontal line dia akan buat panjang terus. Uh, so panjang macam tu sampai ke ke hujung pun tak ada tak ada penghujung lah kalau kiranya. Ha, uh, so bet, uh, lagi senang tak tak crowded pakai yang horizontal ray ni. Okay, horizontal ray first, first kali kita tanda support and resistant uh, structure ni kita panggil horizontal ni adalah structure punya support and resistant so kita tanda mana support dan mana resistant macam sini satu ni adalah support nampak eh kenapa support sini dia pergi sebagai resistor tak lepas dia patah balik turun dia close kat sini dan dia naik semula yang hari esoknya any eh, monthly eh uh, sebulan seterusnya dia naik melepasi uh, garis ni dan dia close kat atas, so ini adalah support lah sebabnya kat bawah ni body, kita ambil body dengan ekor untuk tanda so yang mana lagi banyak sentuh, kita draw kat situ so tengok sini, kalau sini nampak 1, 2, 3 sahaja kaki yang sentuh tapi yang ni tak sentuh, so kita tanda, tarik kat atas lagi supaya dia sentuh dengan body ni, so lagi banyak sentuhan candle tu lagi kuat lah kita punya support dan resistance tu Untuk menandakan support yang kita lukis tu adalah kuat Dan lagi pembacaan kita lagi tepat lah Bila lagi banyak candle yang bersentuh dengan line yang kita lukis Okay ni adalah support Dan kat sini dia Mula-mula dia panggil adalah resistance Resistance so dia dah jadi support Ni adalah kita panggil kalau term yang biasa orang panggil RBS lah Resistance become support itu okay, adalah yang uh, pertama untuk yang resisten boleh draw lagi. Okey uh, okay, sini pun sebagai resisten dan support juga resisten dan jadi support. Bak ni time frame monthly ya. Eh. Bila kita pecahkan nanti kita akan nampak lagi banyak lah. Okay, kat sini, ah ha, sini boleh. But, kalau kita nak ambil kaki saja tak, tak valid lah. Bak dia turun satu, dia terus naik. Ni mungkin kalau dalam Uh, weekly ataupun daily mungkin sehari ataupun beberapa hari saja yang turun sampai ke bawah ni, uh, so tak tak berapa nak valid lah, so, kita ambil yang bersentuhan dengan body ataupun kaki sekali, so kat situ sini, uh, sini pun boleh so itu adalah support and resistance structure untuk monthly, uh, ni adalah cara kita nak tanda lah kita pergi ke monthly dulu punya time frame dan kita pergi ke weekly kita tengok balik kena ke tak yang kita tanda tadi betul ke tak so kalau dah betul kita kalau tak betul kita ejah-ejah lagi kalau dah betul kita uh, tak perlu nak lah okay. so yang ni tarik saja Okey. so yang ni boleh ke tak so yang ni tak berapa kena ejah sikit sampai ke bawah ni ha. So, itu adalah support So yang ni kalau nak adjust pun boleh sampai ke sini. Ataupun sampai sentuh ke kaki yang ni. So dia sentuh je. So kita nampak kenapa kita panggil sini adalah resisten. Tengok eh. Bila kita lukis ni, kita nampak. Dia naik, tak lepas, dia turun balik tinggal kaki. So dia sideway, dia start naik balik sampailah ke resisten ni dia reject balik ha, Tapi esoknya dia lepas Lepas sikit Hari kedua dah start Membuang Dan turun ke support balik Itu ha, adalah fungsi support dan resisten yang kita lukis lah Bila lagi banyak lagi bagus so nampak dia duk main dalam ni macam kotak ni okay. So last sekali kat sini dia naik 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 Tengok melepasi resisten yang uh, sekarang ni lah So melepasi dia tengah buat kat sini. So sekarang dah ATH belum lagi lah kalau untuk current sebab bulan baru kat sini. so dia ada resistance kat sini lah yang paling latest kat sini. Okay, itu adalah time frame weekly dan kita kecilkan lagi kepada daily. Sampai daily saja kita buat. Kita cuba uh, tengok balik. Untuk daily kita scroll balik support and resistance tu okey ke tak. Yang kita lukis. So kita nampak ada lagi Kalau daily kita boleh lukis juga kat sini bawah ni Tapi dia tas satu je So ambil kat sini Okay tu untuk daily Yang mana tak ada lagi Kita boleh tambah lah Kalau kat sini pun nak buat satu lagi pun boleh Tak ada masalah Nak lukis-lukis banyak pun tak ada masalah So tanda kat situ Okay So ni adalah support and resistance structure. so itu untuk support and resistance structure dan seterusnya adalah trend line dan dynamic lah. Trend line kita guna uh, ni yang trend line ni. Okay. Untuk trend line kita buka sama juga monthly. So dari monthly kalau eh, kalau boleh lukis lah. So lagi time frame yang besar ni kita panggil major major punya support dengan resistance lah. Uh, monthly dengan weekly adalah major support resistance. Daily tu adalah minor saja. Tapi kalau daily kita draw panjang macam contoh. So di daily ni kita draw panjang kita boleh um, consider dia sebagai major juga. Macam contoh kita draw di time frame daily uptrend line. So uptrend line macam ni. Okay sini pun boleh. Kalau kita draw panjang macam ni, uh, ni adalah berapa hari ni. Kalau kita ambil sini, kita tengok sampai ke sini dah 559 hari. So boleh ambil sebagai major punya uh, trend line lah. Uh, so nak lukis di daily pun boleh. Cuma kalau di monthly kita lukis, kita nampak pendek lah. So, contoh kita lukis di daily, eh di time frame monthly. Okay so nampak situ. Ni kita ambil kaki saja. Kalau kita ambil dengan body, so kat sini lah. Kat sini dia dah break down trend line dan dia mula membuat kenaikan. So ni adalah monthly. Kita pergi sama juga, kita pergi terus ke weekly dan kita tengok balik. Kena ke tak? Kalau tak kena, kita adjust. Kalau dah kena, uh, tak perlu nak adjust lah. So uh, untuk lukis trend line ataupun support ni, kalau lebih dari 3 candle yang touch lagi baguslah. Kalau sebab kalau sikit pembacaan kita tu tak berapa tepat. Ha so kalau lebih daripada 3 lagi okey. So macam ni okey 1 2 3 4. Okey ha so dah okeylah tu. So ni adalah weekly. So kalau daily kita pergi lagi ke daily untuk kita tengok balik betul ke tak kita punya line yang kita Road. Okay. So kalau kata tak betul, kita ejah balik lah. Ha. So kalau kat daily ni, kita nampak kat sini, dia pun dah touch dalam dua candle. Okay. So kat situlah okay. Itu adalah paling uh, tinggi kat sini. So kita lukis, draw saja. Sama juga yang latest pun, yang latest okay, ni macam yang ni adalah minor punya uh, downtrend line lah. Bila minor, pembacaan kita ataupun ya, apa yang kita buat di, uh, adjustment tu uh, tak berapa tepat lah sebabnya ataupun mungkin kita boleh guna hanya untuk uh, analisis ke depan dalam jangka masa pendek saja sebab yang ni pun Buat uh, beberapa hari saja satu dua tiga berapa hari dalam lima ke enam hari saja so uh, downtrend line uh, lagi lama lagi bagus lah tapi boleh saja untuk yang macam ni uh, untuk 6 hari dan kita tengok dia dah break so kita entry so target ke next resistance kebiasaan target di next resistance ataupun kita berjaga-jaga di resistance lah so tengok kalau dia tak lepas kita terus TP lah nak tahu macam mana tak lepas nak tengoklah volume apa semua macam mana dengan volume dry ataupun selling tu besar daripada pembelian ha, so lagi besar daripada pembelian tu maksudnya dah tak dry boleh tipi terus lah ha, so kalau dia lepas kita biarkan je lah biar dia terus naik lagi okay, ini adalah support and resistance trendline. trend line dan seterusnya kita pergi ke dynamic So, yang ni saya ringkas-ringkas sekejap lah. Sebab uh, kalau nak tengok, boleh tengok video yang uh, kita dah ada kelas sebelum ni. Yang tu lagi detail lah. Kita terangkan. InsyaAllah yang tu lagi mudah faham. So, eh, dynamic. Dynamic, saya on indicator lah. Uh, so, yang dynamic ni kita dah ada dalam indicator uh, easy trade. So, siapa-siapa yang tak ada boleh request free trial. Kalau yang uh, client VIP client uh, yang register dengan uh, easy trade yang buka CGS CIMB uh, kita bagi free sahaja indikator. Uh, so yang mana uh, belum ada dan juga belum daftar sebagai client boleh request dengan admin eh, lah untuk free trial kita bagi seminggu untuk free trial. So yang ni uh, klik uh, kita tengok sini. Dalam indikator easy trade ni kita dah ada uh, moving average ni, kita ada moving average 5, 9, 20 Uh, EMA 21, uh, MA 30, 50 dan 200. So MA uh, moving average ni yang mana paling kuat adalah 50 dan 200. Ah uh, setutu adalah support uh, dan resisten yang paling kuatlah. Ah um, kenapa kita panggil dia kuat? Dia adalah moving average ni adalah kita ambil data 50 candle ke belakang dan yang ni adalah 50 eh 200 candle ke belakang. Ha so dengan data yang 250 candle ke belakang tu dia membentuk satu line lah. So line tadi ni adalah yang biru ni adalah moving average 200, ni 20, yang purple macam ni ni okey 30. Okey yang ni 30, ni adalah 5 yang kat atas ni. 30 ni adalah 20 Vega. Ha Vega 20 a uh, kuning EMA eh putih EMA 21, kuning tu SMA eh, 9 dan lima yang purple macam ni so ni adalah dynamic punya support dan resistance lah so ni adalah yang hari untuk counter crypto FTM USDT so kita nampak set up uh, easy trade tetap sama kalau kita draw trend line walaupun pendek down trend line dan membentuk sini pun kita nampak kepala ikan so walaupun pendek dia terus naik juga dan sini untuk entry kat sini kita draw trend line tapi dia belum keluar lagi signal nampak tapi dah menghampiri signal kita ni so boleh assume tapi time frame tak complete lagi 10 jam ni so dalam masa 10 jam tu macam macam boleh berlaku lah kita tak boleh nak buat decision kalau uh, apa time frame kita belum almost complete so ni adalah uh, dynamic punya support and resistance so kalau kata contoh uh, apa lagi ada tadi uh, untuk yang support resistance ni sama saja uh, MA moving average dan kita tengok candle yang current ni dia turun kepada EMA 21 yang kalau putih ni dan juga MA 20 kalau merah Ha so dia rebound dekat sini. Setakat uh, pembacaan yang ni kita kata dia rebound pada EMA 21 dan uh, MA 20. So yang uh, kat mana kita kata paling kuat uh, jika rebound uh, MA 50 dan MA 200. Kita tengok yang kat belakang ni, so kat mana dia start MA 20 MA 50 dah kat bawah bawah candle maksudnya MA50 bawah pada harga semasa so kat sini so kat sini dia start Membuat kenaikan tapi ada resisten MA200 sebagai resisten dia nampak eh so dia start buat kenaikan dia turun balik so naik turun so ni counter yang biasa orang kata counter sihat lah buat kenaikan dan turun buat kalau kepecut terus tu adalah counter pump and dump so yang ni uh, okey lah so dia turun, naik turun naik turun dan naik tengok kat sini so sini adalah resisten MA200 so resisten tu tengok dia tak lepas tak lepas tak lepas so bila dia lepas dia lajulah ha, dia akan pergi dan sini adalah ni adalah dalam indikator kita juga ni line putus-putus biru ni adalah support structure ha, so dalam indikator easy trade uh, tak perlu lagi lah kita nak draw trend line yang tadi tu Uh, yang macam uh, bukan trend apa support structure tadi yang warna kuning yang saya lukis tadi. Uh, so boleh ambil saja yang ni untuk uh, sebagai support ataupun panduan untuk resistance punya structure. Ha uh, so nampak uh, indicator kita tanda kat kuning ke orange pekat ni. Uh, so dia tanda kat sini. Uh, yang saya tanda atas tu sikit. So boleh ambil juga ni adalah resistance structure. So nampak dia pergi sampai sini tak lepas resistance structure dan turun turun nampak, dia buat setup baru kita oh, duduk panggil kepala ikan tu okay, dah keluar dan semua MA pun kat bawah ha, so dia terus buat kenaikan lah dan buat kenaikan sama ada resistance sini resistance structure so macam tu lah untuk yang moving average punya support okay, uh, support resistance uh, settle dan ni adalah setup entry kita. So lagi banyak kalau kata contoh uh, setup kita ni ada ada semua ni. So kalau ada semua ni lagi baguslah. Uh, rebound antara setup tu, rebound support structure, support structure meja yang tadi yang kita lukis uh, di monthly dengan weekly ataupun kalau di daily kita tarik dalam jangka masa yang panjang. Untuk trend line tu Boleh dijadikan Structure major jugalah So rebound support Structure major like, uh, Maksudnya kuat lah Rebound tu kuat Breakout resistance uh, Structure major Dan pullback drive volume So dia breakout Macam contoh tadi Yang mana breakout Pullback drive volume Okay breakout Sini macam contoh sini dia Dia break resistance structure tapi tak lepas di pull back so sini volume kat bawah dry sini adalah volume beli yang hijau ni beli merah jual merah separuh saja dari yang hari sebelum so kita boleh anggap dry volume lah so esoknya dia start balik cubaan untuk melepasi resistance structure, tak lepas juga dan esoknya keluar lagi ni sell punya volume tapi tak banyak juga. Bila kita combine dia dua ni masih lagi tak banyak lah. So boleh dianggap dry. Dan esoknya tu barulah uh, lepas kepada resistance structure. So ni adalah uh, uh, pullback uh, dry volume. So kat sini pullback dry volume boleh cari entry jugalah. Untuk yang kalau kita jumpa mana-mana counter yang dah uh, breakout dan esoknya pullback dry volume so boleh entry lah. Tapi nak entry kena tengok uh, waktu tu. Kalau contoh pagi tak sesuai lagi lah kita kata Kita nak cakap benda tu adalah uh, dry volume Sebab masa sampai ke petang tu ada lagi tu kalau bursa kalau kripto 24 jam masa dia uh, So saya tak ingat waktu dia pukul berapa dia start clock dia Kalau kripto sebab yang sekarang ni ada 10 jam lagi Kalau kita tengok kat sini ni adalah time frame untuk satu hari Ada 10 jam lagi So satu hari dia adalah 24 jam uh, Masa dia kat sini ni 10 jam 16 minit nampak eh So time frame tu ada 10 jam uh, 16 minit lagi. So kita nak buat decision nak kata uh, dia close kat sini yang candle yang current ni adakah dia close kat sini kita tak boleh nak nak assume lagi lah sebab masa yang ada tu masih lagi banyak. Okay uh, faham yang ni satu eh. Uh, pullback dry volume major uh, rebound uptrend line major pullback dry volume. Oh, so kita cuba carilah. Macam contoh uh, ni adalah trend line tadi ni adalah time frame satu hari. Uh, so ni adalah draw trend line the height dia lain okey kat mana so kita tengok kat sini sini adakah dia ni adalah pull, uh, rebound rebound sebab dia dah naik tinggi dia turun dan touch pada trend line Kenapa dia kita dapat kat sini? Bukan kita tarik sampai ke sini, kita tarik dari sini tadi Sini dan touch sini, sini dia touch sama sini, kita tarik dia terus panjang Tengok-tengok nah, dia kena ke uptrend line kita Dan dia terus uh, membuat kenaikan semula okay. uh, Untuk yang crypto ni 8 pagi, dia mula clock uh, So ada lagi balance 10 jam tadilah So ni adalah uptrend line So kita cuba buka ini, apa lagi setup yang ada Kita tengok So satu tadi rebound up trend line. Rebound MA30. Ah, so rebound MA30. MA50 kat bawah adakah jauh dan dekat. So agak jauh juga sebenarnya ni. MA50 ke sini agak jauh ni sebenarnya. Jauh. Nah, so boleh anggap dia rebound MA30, support structure uh, lagi apa yang dia ada lagi, setup kat sini MA semua, bawah uh, bawah harga ok, eh, bukan sini, sebab yang ni kita tak boleh consider lagi, sebab dia baru turun dan satu candle saja. kita tengok yang uh, keluar buy ni uh, so, sinilah Ribang MA30 uh, dan break EM, MA9 kuning ni. Uh, MA9 dah break MA9 dan semua MA lain ada kat bawah. So setup tu agak okey. Okey tapi ada resistance dekat sini. Uh, so kena berjaga-jaga kalau tak lepas uh, boleh buat decision lah kalau dia okey lepas ni tapi yang ni lepas ni. Uh, harga dah close atas sikit pada uh, structure punya resistance major. Uh, so Setelah, kalau lagi banyak kita punya setup lagi okey lah. So lagi uh, tu adalah breakout dan pullback uh, drive dry tadi rebound out trend line. Okey, ini yang rebound out trend line ni yang kita lukis tadi. So ini adalah rebound out trend line. Rebound atau breakout MA tu so, lagi besar MA lagi kuatlah potensi dia. Uh, macam contoh kalau rebound tu adalah MA 50 dan ataupun MA 200 lagi uh, kuatlah dia punya potensi untuk membuat kenaikan. So kita tengok kat bawah kebiasaannya yang uh, kita tengok kalau kita tengok chart pun dia naik terus macam ni kita tahu dia mesti rebound di MA 50 dan 200. Kebiasaannya macam tu lah uh, kalau dia pecut tu. So kita tengok kat sini. So ini adalah uh, setup kalau contoh kita draw trend line. Okay, so ini adalah trend line. Kita cari yang banyak touch. Okay, sini boleh, sini boleh lagi. So lagi banyak satu, dua, tiga. Terus so, sini banyak, banyak touch. Dia naik tak lepas dan turun balik. Okay, so kat sini dia dah break down trend line. Okay, tak boleh. Dah tarik sini juga. Sebab kalau kita tarik sini tadi. Okay, sini boleh. Hmm. Sini dia tak melepasi, kita tarik. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Sini touch. Okay, dia tak lepas trend line yang kita lukis ni dah dia turun balik harga lah. So kita tunggu dia melepasi kepada kita cari bila dia melepasi kepada trend line saja. So sini dah start lepas sebenarnya ni. Kalau kita besar lagi tak? so kita nampak uh, dia dah lepas. Satu break down trend line. Okay, kita cuba on yang lain, indicator. Nak tengok structure Okay. Uh, nak tengok structure adakah ada so sama yang ni ada rebound boleh katakan rebound uptrend line lah so rebound uptrend line kat sini dan juga MA moving average Okay, moving average. Uh, masih belum lepas lagi. So, kita tengok kat sini. Ada MA50 kat sini. So, kat sini tak lepas lagi. So, dia reject balik lah. Dia turun. So, kita tunggu saja nanti dia lepas. Esoknya, esoknya baru uh, lepas dan masih ada resistant MA200 kat sini. Uh, so, kita kena berjaga-jaga kat MA200 ni lah. Ha, kalau dia lepas, uh, boleh teruskan untuk melayar sahaja. So, yang ni dah lepas dan kita tengok MA semua dah kat bawah. Ha, sini dia dah break semula. So, sini dah start ada sell, boleh TP. So, boleh TP. Dan masuk balik bila ada setup lah. So, buy kat sini. Uh, semua MA dah kat bawah. Dia boleh dikatakan rebound kepada semua MA kat sini dan juga rebound structure dengan uh, trend line kita ni pun tak jauh. So kita boleh anggap dia adalah rebound uh, up trend line lah. so kita entry kat sini semula dan selagi tak ada sell kotak ni uh, selagi itulah kita boleh uh, boleh hold lagi. Dan kita kena tengok juga volume satu lagi. Kalau kita tengok sini, sini adalah start sini pun hijau-hijau volume yang jual baru dua merah hijau balik merah so masih lagi dry lah kalau nak start nak pun boleh tak lah so lagi, selagi, lagi banyak setup lagi bagus untuk uh, uh, kita punya tu lah dan juga last sekali adalah indicator so indicator kat mana tadi adalah signal ni kita tengok, uh, buy, buy kotak uh, lemang kuning lah biasa kita ambil so yang lemang kuning ni ok, uh, ni adalah yang lemang kuning signal kita dan juga uh, colour putih ni, buy putih adalah single buy uh, buy kuning adalah double buy, uh, kalau kita zoom in kan dia, nampak ada dua buy buy segitiga dan juga buy kotak sebab itulah dia jadi uh, uh, colour kuning So yang kalau putih ni adalah satu saja buy So yang kuning ni adalah lagi kuatlah untuk menunjukkan peralihan trend akan berlaku dan yang putih ni tak uh, sama juga cuma tak berapa kuat. Ha, cuma uh, Okay. So adalah setup. Satu lagi last kali adalah risk reward. So kenapa kita kata kita cuba minimalkan risk uh, dan maksimalkan potensial kita? Macam mana kita nak buat? Sebab tu kita cuba masuk di dia, bila dia dah retrace dan cubaan untuk rebound. Kat situ lah kita masuk. So kita nampak bila kita draw tadi dia membentuk macam uh, kalau kita panggil dalam istilah yang lain adalah ni adalah macam pennant, uh, pennant ataupun flat uh, So bila dia dah break uh, pattern ni. Ha, dia buat kenaikan lah. Okay. Uh, risk, uh, macam mana nak kira risk? Kat mana kita entry, contoh kita entry dah break up dari sini. Kita ambil yang... Okay, price price range ni. Dan kita kata contoh kita entry dekat yang kuning ni dia close pada dia close kita entry risk dia adalah sampai sini sajalah uh, line ya, saya cuba besarkan lagi okey ni adalah uh, kaki yang bawah ni kita cuba ambil satu bit atau satu bit ataupun dua bit ya 162 okey sini pun boleh dah ni okey 19% tu so, kita nampak kecil macam tu tapi 19% Oh, so reward dia, kita nak kena tengoklah reward dia kat mana kita on balik indicator tadi. Kat mana reward. Satu uh, ke ma 200 tu 15%. Satu lagi ke sini lah. Uh, structure punya 102%. Uh, so kita nampak risk dan reward tu adakah berbaloi ataupun tak. Uh, dalam easy trade kalau kita yang betul-betul uh, kita uh, nak uh, buat untuk setup ni kita ambil satu nisbah dua. macam contoh risk kita adalah satu dan berkala dengan reward uh, dua. Tapi kat sini sebab kita boleh draw banyak uh, reward. Okay, reward sampai situ saja. Sini ataupun sampai sini. Kita boleh target dia sampai situlah. Ah uh, 100%. So tengok kita sanggup tak dengan risk ni? so bila risiko tu sendiri kita dah tahu berapa risiko kita, berapa reward kita akan dapat, adakah kita sanggup? So kalau kita, kita boleh hadap dengan risk tu, kita masuk sajalah. Ha, tapi kita di easy trade sebenarnya kita cadangkan satu nisbah dua Maksudnya risiko tu satu daripada berbalas dua dengan reward lah baru berbalas So boleh cari entry-entry yang macam ni Dan uh, kira risk reward, kita sanggup dengan risk berapa reward berapa so selagi tak kena risk kita tu kita hold saja tak semestinya kena eh, risk kita bila kita dah buat nah, contoh yang ni lah kita entry kat sini kita dah tahu dah 19% kita punya risk kita pun biar aje selagi tak kena risk kita kat sini uh, kita hold sajalah so dia naik turun nah, kat sini mungkin cuak sikit alamak dah rugi eh, dah balik balik asal balik Sebelum ni dah untung kat sini balik asal balik Ha, kalau tak DP Tapi bila kita uh, Dah tahu kita punya risk kat sini Kita kena stick pada trading plan kita lah ha, Trading plan kita kat sini Aku punya risk Aku biar je Selagi dia tak touch Aku hold sahaja ha, So ataupun uh, Bila trading plan kita juga tadi re, uh, Reward kita kat 15% Dan kita kata kita nak 15% tu saja. Sampai sini kita nak TP So TP sajalah. Tunggu setup baru lah Setup baru kat sini pula ha, So kat sini ada Masuk Dan TP mungkin next dekat sini lah ke atas kalau contoh kita masuk kat sini TP next kat sini sebab 4% dan risk kita kat sini entry risk kita kita kata contoh kita sebab risk kita tengok eh satu kita tengok based on uh, kita patah trend lah kebiasaan satu patah trend uh, kita tengok kat mana dia patah trend kita entry kat sini dan patah trend dia kat sini lah kalau kita lukis uh, saya on satu lagi okey lupa ada lagi zigzag punya indikator Okay. So nampak ni adalah uh, indikator indicator easy trade juga yang untuk market structure punya zigzag. So kita tengok kat mana risk kita. Kalau contoh uh, kita ada dua kebiasaan, kita nak letak bawah candle yang kita entry ni uh, yang sehari sebelum ataupun kebiasaan kita ambil bawah uh, structure lah. Kita ikut structure. Selagi tak patah trend, kita hold saja. So kat sini kita boleh ambil sebagai kat sini ataupun kat sini sebab yang ni dia turun saja ni dia turun dan dia naik balik so kita ambil kat sini so kat sini patah trend dan kita ambil dua be ke bawah so kata risk kita adalah 21% dan reward adalah 44% so yang ni berbalulah satu berbalas dua so berbaloi boleh entry selagi dia tak patah trend hold saja dia naik dah turun balik tengok dia turun 4 2 4 1 ni Ha, tapi tak patah trend lah sebab dia kat sini baru patah trend 186 ni ha, so hold sahaja ha, tapi kita sarankan untuk yang mana dah uh, profit tu macam contoh dah entry sini dah naik sampai sini uh, set trailing stop lah uh, untuk secure profit kita walaupun dia dah turun kurang-kurang kita dah profit sebab kita tak tahu mungkin dia turun lagi lebih dan kena kita punya stop loss baik angkat trailing stop bila dah profit ya angkat uh, trailing stop. Untuk trailing stop ada line eh line buy ni dia akan keluarkan uh, line hijau. So ni adalah line trailing stop gitulah. so trailing stop boleh ikut yang line ni. Dia akan berubah ikut uh, harga semasa. So kita buka time frame daily dan kita tengok line hijau tu berubah kepada harga mana boleh ikut yang tu saja. Ha macam yang sekarang ni eh uh, dia sampai kat sini. Ni adalah line training stop yang hijau ni. 13118. Ha so trailing stop kat sini. Eh mana ni? Line stop jap. Ni adalah sell. Betul saja. Ah oh, betul. Ni adalah line sell line untuk keluar signal ni adalah training stop yang hijau ni adalah training stop tu lah dan yang satu lagi ni adalah uh, indicator pun dah tanda di mana area patah trend so boleh juga menggunakan yang saja ni untuk set uh, stop loss So trailing stop kat sini Kalau nak set trailing stop Untuk secure profit Set kat atas ni Jangan ikut yang patah trend So kalau kat sini dah rugi sikit lah Potential kita Okay Itu adalah Untuk yang Kita kata Setup uh, Easy trade uh, Rasa dah jelas Kalau dah jelas Saya cuba tunjuk Di chart lah Dah clear ke semua untuk yang eh, SOP ke empat, empat SOP ni? Uh, ataupun yang mana tak faham lagi boleh saya jelaskan sikit lagi kalau tak berapa jelas. Bahagian mana tak jelas. Okay. Okay, kita masuk kepada sesi kedua. Okay, sesi kedua saya tunjuk chart, uh, kita cuba cari setup uh, dan juga platform apa yang guna. Saya guna eh nampak tak? Sejap. Saya guna KuCoin dan juga Binance. Sebab Binance tak boleh buka sekarang ni dekat PC. Kalau Luna ni, Luna ada 5 saja. Bitcoin, Ethereum, Ripple, Bitcoin Cash dengan Litecoin nak beli kat sini pun boleh uh, tapi biasa kita masuk kat sinilah uh, kalau luno alamak luno masuk dekat exchange dia sebab kat luar ni beli dia harga dia mahal sikit Okay, untuk yang kata contoh Luno ni, ha, ah, biasa klik exchange ni lah tapi ada 5 je coin. Lima coin ni bagi saya tak berapa nak nak apa untuk kita buat pilihan tak banyak lah ada lima je. Oh, so bagi saya uh, Binance, Binance okay tapi Binance tak boleh buka sekarang ni tak boleh buka dekat PC. Dia rasa government Malaysia dah dah block saja. sebab saya pun ada Binance cuma saya buka dekat uh, phone lah. Kat phone boleh buka lagi. Uh, so dia loading macam ni je Binance. Tak boleh nak buka. So Luna tak payahlah saya rasa sebab a uh, sikit saja. Ada coin dia ada sikit. So boleh register KuCoin ni. KuCoin. KuCoin ni a uh, senang saja register tak perlu nak ada dokumen apa semua pun boleh. Kucoin ini uh, sama saja untuk pe, uh, buat jualan dan pembelian. Tapi dia ada kurang satu lah dari Binance. Binance ada function OCO, ada cancel, ada sebenarnya. Sebab Binance dia boleh set uh, dua sekali, stop limit dan juga uh, sell limit. Sell limit ni macam kita sell kat bursa lah. Kita queue terus uh, berapa yang kita nak jual. Uh, so tu adalah sell limit dan stop limit adalah kita nak uh, set uh, kita punya stop loss uh, berapa kita punya risk tadi, bahagian risk yang kita tanda tadi berapa yang kita boleh set terus, dia boleh set dua-dua maksudnya limit dengan juga uh, stop loss tu dalam satu masa maknanya dia akan ada dua order dalam satu masa untuk coin satu coin, itu adalah Binance kalau Kucoin ni uh, dia sama macam bursa saja, ada satu sell Uh, boleh buat satu order saja macam kat sini ni adalah saya dah create order untuk sell uh, dia tak boleh ada dua lah untuk satu coin uh, so ni adalah sell limit lah sell limit untuk counter NFT USDT so counter ni tak naik lagi tapi kalau kita tengok kat sini kita cuba buka NFT USDT so untuk uh, di trading view ni uh, boleh type NFT macam contoh kita pilih counter ni Tengok kat sini, eh. dia punya uh, ni adalah mana Sama juga kalau bursa Malaysia tu MYX lah Ni adalah KuCoin sebab kita guna platform KuCoin tadi Dia ada di Huobi dan ada Poloniex uh, So yang Huobi pun boleh juga nak guna Sebenarnya benda ni sama saja untuk uh, penggunaan dia macam contoh yang tadi Kalau KuCoin ni bila kita, kita dah masuk uh, Kat depan dia macam ni Okay so dah buka tapi kalau kat phone tu senang je. Tekan bahagian trade. Nanti boleh uh, ke atas boleh terus pilih uh, coin lah. Kalau kat PC kita pergi kat sini trade. Ambil spot trading. So uh, benda ni sama je dengan platform Binance pun sama. Saya nak tunjuk Binance ni tak boleh lah. Sebab uh, kena block lah. Okay. Untuk yang ni sama. Bila kita dah tengok sini ni adalah untuk order kat tepi ni. Okay. Kita masuk password so ada ada order untuk ni untuk buy bahagian untuk buy masuk je price kalau kata contoh market kita nak buy kita tekan 100% ni maksudnya adalah 100% yang kita ada USDT kita coin yang kita ada 100% dan kita tekan buy saja. so dia terus beli pada harga market lah tak payah nak tunggu-tunggu tapi harga market ni adalah uh, charge dia tinggi sikit 0.01 saya. Ha nah, kalau harga limit mungkin murah sikit Ha, so yang ni kalau limit ni kita nak queue, kita nak queue kita pilih je harga kat sini. Ni queue untuk kita buy lah. Ha, so queue kita boleh padam, boleh tulis balik berapa kita nak. boleh tekatkan je kat sini. Kita nak queue kat angka berapa. Lepas tu amount berapa. Kalau tak nak tulis amount, tekan je 100%. Dan kalau USDT kita tu ada, kita tekan buy saja. Ah boleh. Kalau pakai VPN boleh. Tak ada masalah. So yang ni uh, sebelah kanan adalah bagai sell sama saja kalau kita dah ada ni ni adalah saya sell tadi cuba sell tadi 0.437 kan ni saya cuba cancel ok eh uh, saya tadi NFT USDT so yang ni saya cuba buat sell eh uh, berapa tadi 437 so saya dah klik sini satu klik yang mana-mana dan pada baliklah kita nak set kenapa saya set kat sini kita tengok uh, cuba tengok chat chat sama kita buka kat sini tadi type je NFT USDT uh, pilih KuCoin ataupun platform yang kita gunalah kalau kita buy, guna Binance Binance lah tapi NFT USDT ni tak ada di uh, di Binance tak ada eh ha nah, uh, so Binance tak ada ini ni adalah KuCoin so kalau contoh di Binance ada macam contoh -macam IDEX macam-macam lah. Uh, so ni adalah platform Binance so kalau kita trade di binance kita pilih yang platform uh, binance lah But kalau salah je harga dia kadang-kadang lari sikit lah dia tak sama, setiap platform tu harga dia ada berbeza sikit so pembacaan kita takut jadi salah lah, kita dah q tengok-tengok eh -tengok, tak kena, uh, saya pernah kena sekali macam tu ok uh, USD ada sama kurang lebih tadi, -lebih, tapi dia bukan uh, mata wang, dia adalah uh, digital asset crypto ni adalah digital asset Uh, macam contoh bursa bursa kita panggil equity So sepemilikkan uh, equity sesuatu syarikat ni yang uh, crypto ni adalah kita memiliki digital asset dan digital asset ni macam-macam uh, lah boleh buat macam contoh uh, setiap coin ni macam contoh NFT ni USDT ni adalah uh, lebih kepada macam coin juga USDT ada juga ada juga BNB ada BTC nah, ha. dia macam-macam lah dia coin coin dengan coin crypto juga sama aja USDT ni pun crypto juga ha. so digital asset ni macam-macam macam contoh USDT ni dia adalah buat transaksi untuk penjualan beli asset, -asset lain so NFT ni kita nak kena check lah dia punya uh, company tu buat apa USDT ha. so kita memiliki digital asset tersebut Okay, uh, untuk yang nak tahu syariah ke tak yang ni uh, kita just search saja mata wang eh, apa kripto tu apa dia punya business model dia kalau ada juga yang tak syariah macam contoh kripto ni dia buat uh, pemberian uh, kalau kita memiliki digital asset dia macam contoh dan dia beri uh, apa interest ataupun buat loteri ada juga kripto uh, yang buat loteri pun ada uh, company dia buat loteri So yang tu terus tak syariah lah kalau macam contoh projek untuk gaming apa semua tu uh, syariah je tak ada masalah. So kita check boleh ha boleh check di coinmarketcap. So tengok kat sini yang ni ada dalam kelas yang 2 uh, hari lepas so yang ni boleh request video uh, boleh request video lah. Sebab yang ni kita tak publish lagi. Lepas bulan baru kita publish lah untuk video-video yang kelas ni. Lepas bulan baru kita publish. Kecuali untuk yang klien kita bagi free je untuk yang video-video sebelum ni. Uh, cuma yang kalau belum register tu kita belum publish lagi lah. so nak tengok, nak check setiap coin tu boleh check dekat yang admin bagi tu. Coin market cap tu, CMC. Kalau... Bitcoin dekat Luno, Binance juga. Bukan Luno tu uh, macam Bitcoin, uh, dia setiap kripto uh, ni dia ada, dia masuk, dia akan listingkan ke beberapa platform. Uh, KuCoin ke Luno, ke Tokenize, Binance. So, bila dia dah makin banyak, dia listingkan ke platform-platform lain, harga dia uh, makin menaik lah. Uh, so, macam contoh Bitcoin kat Luno pun ada, dekat Binance pun ada, dekat KuCoin pun ada. So, btc rasa bitcoin ni eh? bitcoin eh bitcoin macam-macam ha, bitcoin, lah btc sebab dia pun crypto ha, so macam-macam btc, usd, ha, ni index cuba tengok kat sini So Bitcoin uh, ada kan BTC di AI. Uh, kena tengok yang bahagian uh, yang platform uh, ni lah. Kalau macam Luno untuk Luno. Biasa tak tahu. Uh, kalau yang Luno ada ke tak di trading view. Saya cuba tengok. Apa nama dia eh? Saya tak ingat. Saya tak trade yang BTC ni Saya trade yang harga murah-murah je Trade tu ha, Macam yang saya trade sekarang ni NFT uh, USDT Harga dia pun kosong banyak So bila kosong banyak Untuk peningkatan harga dia Walaupun sikit Tengok eh ha, Baru pendek je eh. So kalau kat sini ha, So ada potensi untuk naik kat sini eh. So 86% So kalau kat Luno tadi Sekejap saya test SRP SRP ada di Luno lah SRP kita tengok ada ke tak ada Okay tak ada So untuk platform luna tak boleh tengok lah Di uh, Di bahagian apa ni Di trading view So cari saja yang mana-mana Kalau contoh SRP MYR kan uh, So boleh guna yang Bitfinex ni punya Tapi harga dia biasa lari sikit lah uh, So yang tu kita nak kena tengok berapa persen dia punya spread ke uh, Kita kena tengok kat situ lah So macam contoh kalau sini 573 tapi kat Luno sebenarnya tak sampai 573. Kalau kata 5 setengah. So kita nak kena kira sendiri berapa spread berbezaan dia tu. Uh, setakat ni saya guna KuCoin dengan uh, Binance. Uh, Binance tu boleh guna lagi cuma tak boleh guna kat PC lah guna kat eh, tapi kebanyakan guna KuCoin lah senang. KuCoin dia banyak uh, list listkan coin-coin baru yang baru masuk uh, dia listingkan di kucoin dulu, so bila dah coin tu baru uh, cepatlah untuk uh, naik tu so macam contoh tadi NFT USDT eh saya tengok ni kita buat pembacaan kat sini, sama kita cari setup uh, ni adalah daily so uh, apa yang best kat crypto ni kita boleh trade menggunakan time frame lagi kecil setup yang sama, kita settingkan setup yang sama di mana mana time frame Uh, menggunakan setup yang sama. Dia yang saya suggest kita kalau yalah nak guna daily pun boleh tak ada masalah. Cuma samalah. Mana kita buat pembacaan setiap hari macam contoh kat sini. Contoh ni dah break term entry kat sini tapi lemak uh, lemang kuning tak keluar lagilah yang ni. Ha so nak tunggu lemang kuning keluar kat sini. 4625. So bila dia dah keluar ni boleh start entry lah. Ha, uh, dan di sini juga kita boleh assume dah. Adakah dia nak melepasi garis 4607 ni? Yang lemah kuning ni. Oh, tapi time frame ada lagi 9 jam belum complete. Oh, agak lama lagi lah. So nak assume dia boleh lepas pun uh, kita pun tak berani lagi lah sebab 9 jam lagi ni. 9 jam boleh berlaku macam-macam. Okay. Uh, kita cuba ke time frame 4 jam. Contoh kalau nak buat trading dalam masa 4 jam. Setiap 4 jam kita nak buat pembacaan kalau orang yang ada masalah Oh, so nak buat pembacaan dalam 4 jam. Okay. Uh, so 4 jam pun kita boleh nampak dia punya uh, cat lah. Candle tu terbentuk dengan elok. Dan kalau kita draw pun boleh cari juga setup. Oh, tapi yang ni dia turun agak tinggi lah. so nak kena cari setup. contoh dah break down trend line, dah Uh, sama juga up kita lukis uh, draw up train line draw down train line masuk so, dekat sini sini uh, tapi yang macam ni sebab dia terlalu tinggi macam ni kita nak draw pun agak tak berapa ni juga so boleh kecikkan uh, so kita tengok kat sini dah trade juga cuma uh, structure tadi jangan lupa lah structure kalau structure tak nak lukis guna je indi uh, so untuk 4 jam punya indicator zigzag itu off uh, yang penting sama eh nak trade tadi first kali adalah uptrend ataupun sideway nak ke uptrend so di sini sideway dah membuat cubaan uptrend dan masih lagi belum patah trend lah patah trend kat sini So, dalam structure daily, dia belum membuat lagi untuk uh, Structure downtrend lah belum lagi So, kat sini kita nampak ni Kalau tak clear uh, Color line transfer Color merah, color hijau Pink. Okay, kita so, nampak eh Baru situ baru Kalau uptrend macam ni Haa uh kalau downtrend dia akan buat naik sikit tak lepas siap kalau dia nak, nak membentuk structure downtrend so dia akan buat naik tak lepas dan dia buat turun so ni adalah downtrend so, kalau uptrend dia buat sini dan dia akan cuba ke sini lah so ni adalah uptrend so kita tengok uh, untuk uptrend dan kita cuba draw yang lain lah. Uh, tadi up trend line, down trend line dah dan juga draw yang structure. Kalau tak nak draw, guna saja indikator easy trade structure. Okay, uh, structure kalau kita tengok untuk daily kat sini lah dia punya sebab ni adalah time frame daily dan sini adalah support, ni adalah resistance so uh, market uh, structure tu sendiri adalah masih lagi uptrend lah. So kalau buka 4 jam kita dah tahu market secara keseluruhan adalah uptrend dan kita boleh kecilkan lagi time frame untuk kita cari entry kalau kata nak trade dalam uh, dalam time frame yang kecil. So boleh cari entry kat sini. So sini paling okey. Setakat ni kat sini kenapa kita tak buat cubaan untuk entry? Ada MA 50 ke atas ni resistance yang kuat dan juga resistance structure. So kita tunggu. Tunggu dia break Rest BTL dan juga MA tu dah kat bawah semua boleh so, cuba untuk entry lah. So kalau ikutkan time frame 4 hour ni, 4 jam ni, ni uh, kita tengok kita cuba zoomkan kan uh, dia rebound structure, dia rebound uptrend line, okey. Structure major sini, ni structure major dekat Okay, untuk time frame 4 jam structure major ribang uptrend line setup dia ada dua. Okay, Tengok pula uh, lagi uh, moving average lah dynamic. Kalau oh, lagi ada. Uh, so yang semua MA berada di bawah harga semasa. Uh, so uh, boleh consider untuk entry Dah, tapi kena tengok eh time frame ni. Time frame masih ada lagi 1 jam 38 minit. Ha. Uh. Untuk time frame 4 jam. Time frame 4 jam ada lagi 1 jam 37 minit. So kita nak kena tunggu kalau yang kat sini lah. Kalau kat orange ni. Tapi yang ni dah lepas dah ni. Yang ni 4 jam untuk yang ni. Sekarang ni. So decision patut dah boleh buat lah so untuk setiap 4 jam so yang ni dah okey tuannya kalau kita contoh kita entry kat sini dan kita tunggulah uh, setup kita satu uh, after uptrend line uh, rebound break dtl rebound structure tiga ma semua bawah dah sempat so, ada empat setup ah uh, masa ni saya tak ingat saya setting macam mana setting uh, nak kena tengok dekat trading view ni punya. ha ni ambil scale ni scale bahagian scale ni countdown to bar close okey nampak tak eh? Ya? saya tick ha uh, so tick yang ni tu tekan okey uh, so uh, kat sini kita nampak ada satu jam lagi tapi yang ni dah dah lepas lah sebenarnya setup kita kat sini kita dah entry kita dah entry dan kita tunggulah uh, so setup dah ada empat tadi kita entry kata contoh kita entry kita entry dan nak kena tengok risk and reward kita sanggup ke tak sanggup ha. ha. jangan main entry je so entry risk kita kat sini adalah kita kata belum lagi patah trend ni sini patah trend structure ni ha, so 12% letak 2 bit ke bawah 13% so sanggup tak kita loss 13% so kalau kita mampu untuk uruskan risiko kita kita tahu dah risiko kita aman lah kita Contoh ni adalah risiko trading. Contoh risiko lain. Kita bawa kereta tak ada lesen. Ha kita tahu dah kalau kena saman melayang 300 tak pastilah berapa 300 tak melayang 300 kita sanggup tak menghadap risiko tu. Ha so kalau kita sanggup biasa kita bawa ialah kereta tak ada lesen pun. Nah so, kalau kita tak sanggup sebab nak kata kena saman ataupun tak belum tentu lagi. Ha so sama aja trading saham nak kata kena pada risiko kita ni betul ke kena stop loss kita belum tentu lagi Okay, uh, sambung tadi. Uh, sampai mana tadi? Uh, bab risk ke apa? Ke dah lepas risk, risk, tadi? Risiko. Okay, uh, okay risiko eh. Oh, apa tadi? NFT, USDT. Oh, habis hilang. Okay, ada lagi. Okay, so risiko ni, bila kita dah tanda, dah tanda dan risk kita kita masuk tadi 4 jam eh 4 jam okey so kita masuk 4 jam kita kena baca time frame setiap 4 jam lah macam contoh sekarang ni kita entry di lemang kuning dan uh, dia punya apa setup tadi yang ada 4 tadi dan kita entry kita entry dan kita tahu risk kita adalah 13 So risk kita tahu 13% Dan reward kita pun tahu Mungkin yang satu kat sini tadi 40% uh, Dan sini pun Boleh ada juga Resistance Untuk structure Yang kecil lah uh, Dan resistance Yang paling besar adalah Kat sini 82% Kita punya reward So setiap 4 jam Kita nak kena tengok lah So sini Take entry So Yang kedua Dia masuk Tiba-tiba Mega Kenapa mega ni Oh penjualan berlaku lah bila berlaku penjualan kita tengok volume volume dan volume merah masih lagi kita lukis kat sini dia turun dia naik dan dia buat turun ha, kalau selagi dia tak lepas sini belum downtrend lagi dia lepas okay, downtrend lah nampak dia membuat structure downtrend. Kalau sampai situlah, lah. Ha, so tu kata benda ni belum confirm lagi dia akan turun ataupun tak. So selagi dia maintain kat situ, kita hold sahaja. Okay ni adalah risiko 13%. Risiko ni sama je dengan kita uh, contoh dalam kehidupan kita. Kita bawa kereta tapi lesen mati. Ha, risiko kita kita tahu kena saman 300%. Ha, tapi kita bawa belum tentu lagi kena saman. Ha, so, sama juga dengan risiko trading ni. Kita dah entry, belum tentu lagi risiko kita kat sini, kita kena. Ha, so, kita ikut saja trading plan kita. Setup kita tadi ada 4 setup. Dan uh, selagi tak kena risk kita ni, kita hold saja. So, tak perlu nak gelabah lah. Kita aman-aman saja. So, kita dah tahu risk kita kat situ. Selagi dia tak kena, kita hold saja kita boleh berjaya dengan kalau nampak volume tu dah macam tak berapa nak dry dah sangat exit je lah so sebelum risiko tu di exit uh, sorry sorry aduh itu putus lah okay dengar ke kot jadi sangkut-sangkut tu Sebab pakai wifi pula ni data saya lain tak tak ada. Okey dengar eh. So kalau sangkut-sangkut pergi -sangkut sebab wifi ni pun tak berapa stabil dekat connection ni. Okey untuk risiko ni kita dah tahu uh, 13% tadi dan setup 13%. Okey. So kita entry dan kita hold sajalah. Uh, selagi tak kena risk kita dan kita boleh berjaga-jaga sebelum dia sampai kepada risk kita ni 13. Uh, so kalau macam ni kita tengok volume kita combine kat sini saja pun a uh, sini ah. Kalau so, kita combine saja volume kat sini pun masih lagi dry lah. Uh. Kita tengok setiap 4 jam baru kita buat decision sini. So ada lagi 1 jam lebih lah. So nak uh, kita nak conclude dia sebagai uh, dah complete punya time frame tak boleh sebab ada sejam lagi. 1 jam lagi. Untuk kita conclude dia dah complete so nak kena tunggu mungkin ada setengah jam lagi baru kita boleh kata almost complete. So sama juga kalau kita nak gunakan time frame 30 minit. Tu cuba tengok time frame 30 minit ni. Okey, kita tengok uh, time frame 30 minit saya clear balik semua lukisan. Uh, Okey. Z, Z padam. Okey, 30 minit pun kita nampak Okey uh, contoh time frame 30 minit eh. Sama juga kita cari setup buat tengok kalau kita tengok kripto ni cantik eh? dia punya chart memang terbentuk. Candle walaupun dalam 30 minit terbentuk. Okey cuba kecilkan lagi time frame kita pergi ke 15 minit. Sama. Candle tu kita boleh nampak. Ha uh, so uh, candle structure walaupun time frame yang kecil kita boleh nampaklah. Time frame 5 minit. Okay, time frame 5 minit pun sama. Kita boleh nampak juga. Kebiasaan saya, saya guna saya suka 5 minit. 5 minit dan 15 minit. 5 minit saya assume sebagai daily. So, sama je pembacaan kita. Di 4 jam pun boleh. 4 jam ni kita assume sebagai weekly pun boleh. Dan 1 jam assume sebagai satu hari pun boleh. Cuma, bila kita gunakan time frame lagi kecil, kalau tak ada masa, tak disarankan lah sebab jangan kita nak baca chat pun takut tak sempat. Kalau uh, belum uh, mahir lagi gunakan time frame besar sikit. Sebab kita takut kita draw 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 time frame dah habis ya. uh, Waktu waktu ni dah habis. Tengok dah dah berlaku ke next punya candle. Uh, so contoh kita buka di time frame uh, 30 minit kata. Uh, sama juga kita on indicator structure punya support resistance moving average. Uh, so sama. Nampak kat sini eh. Sini. Sini ada satu setup. Ha, break down trend line. Tak menjadilah yang ni. Dia break kita punya. Uh, ni Tapi risk kita jauh sini. Ha, so kita cuba cari yang risk uh, sikit lah. Ha, so macam yang ni risk sikit kat sini. Cuma ada uh, resistant lagi yang ni. So kita cuba cari uh, macam contoh. MTV USDT. Okay. Kita tengok setup dia. Eh. Setup dia kat sini tadi. Saya dah draw ni. Draw trend line dan uh, bila kita draw ni kalau kita kata contoh kita buka 4 jam punya ah so dapat alert kat trading view kita uh, ambil yang ni crossing trend line uh, crossing trend line so bila dah uh, set alert dia dah crossing, so on yang lain rebound structure rebound ma line lepas tu kita tengok balik adakah dia dah uh, tapi dia ada MA50 ke atas ha, so kami lagi lah dan juga tengok time frame kalau time frame tu uh, masih lama masa dia untuk complete kita tak boleh nak buat decision ha, sebab kita takut lah lah di ujung dia turun balik harga so kalau almost complete punya time frame tak apa kita boleh masa dia lah ha, so yang ni dia dah lepas ni kalau kita tengok betul-betul dia dah lepas sebenarnya sebab dia kecil sangat ok dia dah lepas ni dia dah lepas dan kata contoh kita entry bila kita entry sebab kita dah tengok kita assume dia pun candle pun dah complete dah close pun kat situ atas. Reward kita kata sini satu sebab ni macam structure lah sini kan. 17% dan atas tu ada kat situ kita masuk risk kita adalah sampai ke sini lah dia patah trend balik so bawah pada structure 18% so 18 23 so kalau kata okey boleh entry lah so walaupun dia naik dia naik dan dia turun Kat sini sebenarnya kalau mengikut time frame 4 jam ni dia dah tak dry ni. Kita tengok kat sini. Volume selling eh itu adalah candle, candle mega uh, bearish dan ni adalah volume. Volume selling ni dua ni tapi kita kalau kita ni combine tiga dia masih lagi dry. Ha, so masih lagi boleh hold lah ha, sebab ada orang buat pembelian kat bawah naik ke atas dan penjualan berlaku kat sini adalah volume masih lagi dry lah dan berlaku pula pembelian di sini. Ha, so masih lagi dry. Kalau kata nak kita nak compare dengan candle ni saja memang dah tak dry. Tapi sebelum ni pun ada orang membeli. Ha, so tengok untuk 4 jam masih lagi dry sebenarnya. Kalau nak tengok tu, tu kita buat uh, conclusion yang lagi detail lah. Macam contoh ni 4 jam kita nak tengok kita tengok yang daily punya. Macam mana bentuk Character candle tu. Sebab kita 4 jam dalam masa satu hari kripto dia bahagi 24 jam eh. Uh, ada berapa 24 4 6. 6 candle lah. So lebih kurang 6 candle Kalau kita buka time frame 4 jam tadi So ni adalah hari Karen punya So kalau kata contoh yang tadi Mungkin dia berada di sini sebelum dia keluar signal lah ni So ni kalau sama juga uh, Ni adalah daily So kalau 4 jam tadi kita buka dia akan ada 6 candle satu hari tak tengok satu hari dulu. Satu hari ada 9 jam lagi. So dah complete 14 jam. 14 jam uh, bermaksud dalam tiga candle lebih lah, tiga candle okay, empat jam ada tiga candle so untuk 15 September, eh mana pula saat tu kau kat sini, dia mula kat sini uh, ni adalah 14 ni so dia mula kat sini, untuk candle hari 15 hari bulan so sini, sini sampai ke saya draw sikit ni adalah candle uh, 15 hari bulan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 candle lah betul so dah ada 6 candle untuk 15 hari bulan. So boleh boleh compare lah kalau, kalau kata contoh kita nak uh, uh, gunakan time frame daily untuk satu hari ni menggunakan 6 candle ni kita nak tengok volume. So tengok volume ni. So ada dry ataupun tak. Uh, so kalau guna time frame daily sama je. Pembacaan chart pun sama. Kalau daily dia kita punya daily esok macam mana dry ke. So kalau selagi volume tu okey, hold sajalah. Uh, sama juga weekly. Weekly uh, yang set up untuk bursa kita, kita pakai weekly dengan daily weekly, macam contoh minggu ni, kepala apa, uh, kepala ikan uh, set up kepala ikan lemang kuning tu keluar di hari Jumaat dan weekly, kita punya set up adalah weekly, so minggu, eh, satu minggu Okey, bila satu minggu tu, pembacaan kita adalah satu minggu minggu depan, kita pun tak confirm adakah uh, dia akan membuat dry volume, dia membuat penurunan, dalam masa satu minggu tu memang ada turun dan naik tapi eh uh, last kali contoh dia close pada harga bawah pada harga, minggu yang sebelum. Uh, tapi uh, dia adalah drive volume. So saya boleh tunjuk untuk Bursa macam contoh Saya rasa HPMT saya rasa, untuk weekly punya setup okey kat sini. Uh, so kat sini weekly dia close di 5 uh, 555 minggu yang uh, lah set up pun cun kan uh, MA semua rebound 50 uptrend line break BTL uh, so semua cun dan kita entry kat sini entry pada harga close minggu depan tu minggu depan tengok ni adalah seminggu dia buat penurunan hari apa tak tahu dia turun ni oi sound ni 525 dia turun uh, tapi tengok volume lah, kalau volume tu tak perlu nak risau dan kita punya trading plan pun uh, stop loss kita kat bawah, ni uh. So selagi dia tak kena Okay so yang ni uh, Tapi uh, dalam masa minggu yang ni Dia turun Dan dia buat kenaikan balik Dan dia close kat sini lah uh, So dia akan close uh, InsyaAllah dia akan close lagi Character dengan uh, daily pun uh, Daily ada Hari ni tinggi Esok dry volume Lusa naik balik uh, So sama Weekly pun sama Hari ni tinggi Ni weekly ni uh, tinggi weekly depan mega tapi drive volume. Uh, weekly satu lagi naik tinggi tapi yang HPMT ni dia naik slow-slow lah. Setiap minggu, setiap minggu, setiap minggu dia naik. Uh, so itu adalah uh, pembacaan. Kalau kita guna weekly kita tengok weekly untuk kita buat decision awal untuk kita TP ke apa ke. Uh, boleh juga tak ada masalah. Kalau kita tengok volume penjualan tu agak besar untuk so, MTV ni. So MTV ni sama juga kita buka 4 jam dan risik dia kat sini Dan setup kita pun dah ada. So setup uh, sama saja kita cari tadi. Uh, kita draw uh, uptrend line. Hmm, sama. Oh, so ni kalau kita tarik sampai ke sini. Kalau kita tarik ke ekor ni boleh juga. Ha. Uh. So dia masih lagi uh, uptrend eh, apa membuat uh, nilah pattern punya pattern tu. Oh, sama eh. Kita tarik je sini. Kita tarik ya, contoh kita nak tarik dari lama punya kat sini. boleh juga sini. Lagi lama lagi bagus lah. Dia jadi meja. Meja. So dia kena kat sini. Kita tarik dari sini. Kena kat sini. Dan teruskan panjang. So bila kita tarik dari panjang macam ni. Ngam-ngam dia kena kat sini. Dia tak kena dah kat sini. Dia kena sini. Dia kena sini. Dan dia terus kena kat sini. So cun kita punya up trend line cantik. Kita lukis. Dan kita ambil down trend line pula. Down trend line lukis sama. So kat sini bila kita buka indi kita. Yang ada MA. Ada structure punya. Uh, apa structure punya support resistant, dynamic so ni adalah tiga jenis uh, support resistant. tadi ada down downtrend line uptrend line moving average, dynamic structure, so ni adalah structure rebound structure major ni major rebound, uh, break MA50 break DTL, MA lain berada di bawah, so MA50 ni bila dah break dia agak kuat lah sebenarnya cuma eh, 4 jam seterusnya dia turun so tu agak agak risau juga cuma kena tengok volume adakah volume tu okey ke tak so bila dia dah break balik MA50 ni okey so tak ada masalah lah so untuk dia membuat kenaikan turn ataupun support yang agak kuat so dia akan membuat kenaikan so insyaAllah sampai ke sini ni tapi menggunakan time frame 4 jam so setiap 4 jam kita tengok lah mungkin ada ni pun belum complete lagi ada sejam lebih kalau kita buka sejam boleh juga nak guna time frame sejam jam. Ada orang uh, saya macam mana kita kata nak sparring di kripto ni. Kita nak test skill kita dengan setup yang kata easy trade buat ni menjadi ke tak menjadi. Kita guna time frame yang uh, kita rasa agak selesa. Mungkin kata kita nak test dalam setiap 30 minit. Kita nak tengok okey ke tak setup tu. So 30 minit maksudnya setiap 30 minit. Macam contoh uh, uh, kita entry 30 minit kat sini dan kita nak kena tengok ni 30 minit, ni 30 minit, ok 30 minit, setiap 30 minit kita tengok so uh, kat sini dah ada start volume menjual yang besar lah so kena uh, berhati-hati ataupun kita dah nak TP uh, tapi sama je, trading plan kita walaupun the time frame yang kecil kita draw juga uh, DTL, so kalau boleh draw, draw saja uh, so draw dari sini, kalau nak agus lah Okay, so draw DTL, dah break, uh, dah break semua MA, sama je. MA ni pun tengok, rebound MA 250, dah start crossing. So, lagi lah kat sini kita dah nampak dia nak membuat kenaikan yang uh, yang tinggi ni. Sebabnya dia dah cross MA 50 di time frame 30 minit. Dan setiap uh, waktu 30 minit tu, selagi tak ada sell signal ni, nah, kita boleh uh, hold je lah nah, kat sini. Kita tengok, dah sell signal dah keluar. Ini ada setup baru ni. So, setup baru adalah kat sini. Setup baru ni adalah dia break support uh, RS break resistance major major dengan juga minor. Uh, rebound MA50 boleh kata rekan rebound juga sebab dekat dan MA lain berada di bawah harga. So entry kat sini dan hold saja. Hold saja sebelum dia buat uh, apa untuk uh, selling. So nak selling kita nak tengok uh, volume uh, bukan dry dan kita boleh berjaga-jaga untuk jual lah. Okay, uh, jelas. setup tu. Time frame kalau contoh time frame 15 minit sama juga. Kita nak cari ada macam saya saya masa awal-awal uh, untuk test di kripto saya tengok setup eh uh, 15 minit sempatlah juga nak buat pembacaan. So kalau kata contoh kita nak draw sini boleh juga tapi pendek ni. Tak berapa cun sini. So kita cari setup yang cun-cun dia. -cun, ya? Ha macam jauh gini okey. Sini boleh Hmm, ni pun boleh ni. Okey, so, kata contoh entry tapi dia slow sikitlah kat sini. Ha, macam contoh kalau saya uh, buat follow ni pun saya test setup macam ni je. Kita dah draw trend line kita tengok sini uh, up trend line MA so tiga jenis support and resistance tu dan tengok dia rebound kat mana dah break sini resistance. Semua setup banyak support eh, support major dynamic dah lepas semua dan harga close ni, eh? harga close atas ni, atas pada trend ni. So, sini saya entry. Saya entry, entry sini. Saya TP kat sini je. 2%. So, okay sebenarnya. Untuk crypto, 2% okay. Sebab dia punya charge adalah 0.1%. Tak ada minima. Minima macam berusaha, minima RM8 lah apa semua, tak ada. Janji kita 0.2% dah untung lah. So, kutip sikit-sikit lah. Kalau contoh kita nak test, nak test, nak test. Sebab saya kat resistor ni ah ha, tu yang kita nak kena buat pembaca uh, tu nak kena pilih ni macam mtv usdt ah uh, okay. saya guna platform kucoin saya pilih kucoin lah sebab kalau pilih platform lain dia harga platform saya dah queue sell tapi tengok-tengok eh, harga dah kena tapi kenapa tak terjual tengok-tengok oh, dia dah turun balik dah aduhlah uh, so nak kena tengok platform yang kita pilih tu pastikan uh, betul jugaklah okey rasa itu saja ada apa-apa yang tak jelas ke nak tanya, boleh tanya sekarang. Saya cuba jelaskan yang mana saya tahu. Nak tanya apa, kalau tak ada, kita endkan kelas. Ataupun nak tanya berkenaan platform ke. Ha. So kalau KuCoin, sebab KuCoin saya suggest KuCoin juga sebab senang nak register. Tak perlu ada IC apa semua. Macam Binance lagi tu rasa. ada macam-macam lagi lah. Macam ini verify nombor phone saja. Oh untuk deposit tu uh, kita guna pembelian uh, a okay, boleh je ya, saya tunjuk sekejap sebab yang ni dia tak ada lah ni sangat kalau di platform ni klik bahagian jap saya tengok trade P2P Okay, ni buy crypto uh, kalau kita uh, tak ada apa-apa lagi uh, uh, coin crypto ni kita tak ada kita buy crypto bahagian P2P so uh, buy USDT lah. Sebab USDT ni banyak untuk untuk coin-coin yang lain banyak trade menggunakan USDT. So pilih saja yang paling atas adalah paling murah. Tapi ni kena tengok ni Dia jual ni minimum RM3,000. Kena cari je lah yang kata contoh kalau nak masuk RM100. So yang ni RM80 tapi KYC. Oh, sini pilih sini MYR eh. Tekan atas ni pilih MYR. Okay. Uh, saya biasa beli ni dengan tukang kebun ni. Uh, eh tapi dia jual RM400 pula minimum cari yang jual 200. Kalau yang nak beli 100 lah sebab kita pun saya pun trade minimum 100 je tolong. Ha ni ada ni 50 hingga 10000 ni 75 lah, 80. Okey contoh kita pilih yang ni. Ha. So eh uh, berapa ringgit nak beli? Place order. Ha so sini chat dan sini transfer dia mana CMB sebelum transfer tu check dengan dia dulu ada orang tak ada sebab kadang-kadang tak ada orang jadi lambat pula. Ha, so kat sini jelah mark SP bagi bukti payment settle nanti dia masuk ke USDT kita. So bila dah masuk tu pergi balik ke spot trading nanti dia akan ada kalau kat app tu dia akan ada button kiri dan kanan. So tekan kat situ nanti transfer dari P2P kepada spot trading. Boleh tengok video semalam pun boleh tengok eh uh, dekat YouTube pun ada sebenarnya untuk yang uh, kita punya kelas-kelas sebelum ni untuk yang Binance cara cara beli USDT di Binance dan cara cara set OCO di Binance pun ada di uh, YouTube lah boleh tengok video-video yang sebelum ni. Oh selasa tu sajalah kot untuk malam ni. So selain tu ada apa-apa lagi nak tanya? Boleh, boleh. Guna app untuk uh, pembelian uh, coin pun boleh. Okay, ada apa-apa lagi ke? Kalau tak ada, kita end kelas malam ni lah. Kalau apa-apa tak, tak faham, boleh tanya di grup dan kita akan guide lah. Sebab uh, biasa yang ni semua dah ada dalam video-video yang sebelum ni pun. Cuma untuk platform KuCoin ni tak ada lagi lah. Tapi basicnya sama sahaja. Yang penting kita tahu untuk buy dan sell. Uh, kita nak baca chat dan kita penting lah. So crypto ni yang bestnya kita boleh guna time frame yang kecil tadi untuk kita praktikkan lagi banyak pembacaan chart. Kalau baca sehari lambatlah. So kita boleh lagi cepat untuk pembacaan kita. Kita dah buat jual beli setiap 4 jam, setiap 30 minit dan setiap 15 minit. So kita cari setup setup tu setiap 15 minit. So kita tap cun, terus tekan je tak ada nak draw-draw lagi. Ha, oh, sebelum ni kita ada share tapi kita tengok uh, tak berapa ramai yang berminat tu kita Tu ni potensi dia agak besar lah Kita nak Sehari tu nak Berapa persen pun boleh Setakat 7 persen 10 persen 30 persen tu Sebab kita boleh guna time frame kecil tu Macam time frame kecil kita boleh Compounding dengan 3 persen pun kadang-kadang boleh lah 1 persen 2 persen Ada yang dapat 7 persen 30 persen pun Ada dalam masa setengah jam Uh, tak ada Group, uh, crypto tak ada kita share dekat channel tu saja uh, so siapa-siapa nak tengok boleh tengok yang saya review tadi MTV USDT1 oh tu dah naik ada tinggi dah saya pun tak tekan tadi and uh, NFT USDT tu pun ah uh, yang ni tak tak berapa cunlah NFT MTV USDT hari saya tak di time frame kecil ke kalau ada ataupun sebab dia tengah menaik sekarang ni kalau tengok nampak kan yang saya share ni dia tengah menaik dan dia respect MA5 lagi lah dekat ni di time frame 15 minit So kalau kata uh, time frame 4 jam ah uh, sama juga dia respect MA ni buat lagi. so dia mencari kat sini ni. Eh? Insyaallah ni. Eh? Lemang kuning weekly. Ah. Uh, kuning daily. Ayolah daily pun dah lemah kuning, weekly, uh, weekly, weekly. Ah uh, weekly kat sini. Nih. Weekly lemah kuning. Belum habis lagi. Maknanya dia masih lagi ni eh? Monthly pun Monthly kuning. Monthly lemah kuning bulan lepas. So bulan ni dia membuat kenaikan lagi. Dan weekly weekly minggu lepas. Ya. Nampak tu dia pula. Uh, weekly bukan ni minggu ke 9 Ogos lagi. Dia start dari Ogos lemang dia kalau weekly punya dan MA semua kat bawah rebound 50 puluh. rebound UTL. Uh, so sama setup weekly dan setiap minggu pun dia masih membuat kenaikan. So maksudnya dia jauh lagi nak pergi ni. Bila kita tengok monthly pun dia masih lemang kuning dan kat sini. Uh, so jauh dia nak pergi. So untuk bulan-bulan seterusnya pun mungkin akan meneruskan peningkatan lagi lah. Ha, so daily pun dah start lemah kuning ni. Eh. So akan mencari ke sini lah. Next resistant. Ha, so bila dia dah lepas, kita tengok. Resistant kalau kat sini lepas, dia akan mencari. Oh, tak ada kat sini. Ha, oh, ada uh, ATH ada. Ha. Oh. Okay, itu saja saya rasa untuk malam ni. Ha, uh, dan boleh tengok juga yang saya tengok ni. MTV, SDT dan yang lain-lain pun uh, kalau nak tengok, tengok yang kat sini. Uh, so biasa saya cari Kita tengok je yang mana Buat percentage yang Masa tu tak adalah tinggi sangat Tadi pun dalam Berapa 10% saya rasa uh, So dia dah buat kenaikan lagi lah uh, So boleh tengok juga yang Macam contoh yang tengah buat kenaikan Macam ni dan kita bu Cuba buka lah time frame uh, So cari setup Yang ni dah ada sell 4 jam pun sama Cuba cari setup Yang mana tengah buat hijau Kita cuba cari setup Ada ke tak ada Ada boleh masuk Okay itu saja. Kalau ada apa-apa lagi uh, tak ada apa-apa saya kita boleh end kelas lah kita sudah pukul 11 saya okay, rasa itu saja uh, kita sudahi majlis dengan surah al-as dan takbir kifarah bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana fi khus ila allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil wa tawassaw bis sabr subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih terima kasih semua yang hadir malam ni alhamdulillah habis kita kelas malam ni saya sudahi majlis dengan السلام عليكم ورحمه الله وبركاته